Aksi Liga Premier, Ketua Jurulatih Johor Darul Azim JDT2 Marino Eci Vieira mengakui kejayaan pasukan bergelar juara musim ini menjadikan 2022 sebagai musim cemerlang buat Johor. Dan JDT2 juga mengesahkan kemarahan kejuaraan musim ini selepas menang tipis 1-0 ke atas Selangor FC2 dalam perlawanannya berlangsung di Stadium UiTM Shah Alam pada malam tadi. Menurut Eci Vieira, gelaran tersebut diraih hasil kerja keras semua pemain dalam mengharungi saingan musim ini. Dalam masa sama, beliau juga memaklumkan kejayaan yang dimenangi JDT2 adalah hadiah bermakna buat negeri Johor dan pemilik klub Tunku Ismail Sultan Ibrahim. I'm very excited for this season. It's important as a club, one title more, because GD3, GD1 is possible, and 2022 is a great year for Johor. It's important for the city, for TMJ, our person most important in the club. Again, very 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 excited for this situation. My family, my players. It's a great year. Dalam perlawanan tersebut, JDT2 terpaksa menunggu sehingga ke babak kedua perlawanan sebelum menghasilkan jaringan pendahuluan menerusi Darren Sham KK George pada minit ke-49. Selangor 2 berpeluang menjaringkan beberapa gol, namun ia gagal disempurnakan dan keputusan kekal 1-0 sehingga whistle penamat. Keputusan tersebut menyaksikan gelaran juara Liga Premier sah menjadi milik JDT2 dengan mengumpul 42 mata.